Singing legend Tan Sri S.M. Salim has passed away at his residence, surrounded by his family members. 17 tahun yang lalu dia pernah buat operasi tulang belakang. Sejak daripada itu keadaan dia semakin uzur disebabkan dia dah tidak boleh bergerak, kaki dia dah tak boleh bergerak. Akhirnya setelah 10 tahun dia lumpuh total, dari pusat ke bawah dia lumpuh total. Dan 3 tahun lalu dia semakin teruk. Dia dah tak nak makan, selera makan dah tak nak, dah tak ada. Dia dah tak boleh makan. Berat badan dia berkurangan, dan sejak itulah dia makin nguruslah. S.M. Salim, or his real name Sheikh Salim Sheikh Muhammad Al-Mahruz, is famous for Malay classic hits since he began his singing career in 1957. The singer was 88.